الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ini alhamdulillah, tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sambung semula pembacaan kitab ini. Malam ni kita masuk pada bab yang ke-63, iaitu suatu bab yang datang untuk menyatakan tentang roh-roh yang berada di syurga itu ialah roh ataupun arwah para syuhada dan bukannya arwah selain daripada mereka. Jadi Imam Al-Qurtubi rahmatullah alaih, pengarang kitab ini, dia telah mengeluarkan satu bab, iaitu pada bab yang ke-63, yang menyatakan tentang roh yang berada di syurga itu ialah arwah ataupun segala roh para syuhada dan bukannya arwah selain daripada mereka. Kita biasa dengar perkataan arwah kan. Arwah ni dia jamak. Banyak roh kan. Bila roh tu satu, kita kata arroh. Dia singular. So, tapi bila roh tu lebih daripada satu, kita panggil arwah. Kita buat kenduri arwah kan. Betul lah tu. Kan kadang-kadang sebab bila kita buat tahlil arwah ni, kenduri tahlil arwah, kita niat arwah tu last sekali dia arwah muslimin awal muslimat, mukminin awal mukminat. Ha, kena arwah bapa kita, mana arwah untuk kita buat kenduri tu untuk didoakan kepada roh mak bapa dah lebih daripada satu dah. Kan? Ha. Jadi yang berada di syurga itu ialah arwah, yakni seluruh roh-roh. Banyak roh tu, iaitu roh yang termasuk dalam golongan para syuhada dan bukannya arwah selain daripada mereka. Telah berkata pengarang kitab ini, Al-Imam Al-Qurtubi rahmatullah alaih. Kata Imam Al-Qurtubi rahmatullah alaih, hal itu, yakni hal tajuk 63 ini, hal itu adalah berdasarkan sabdaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah ibn Umar. Anak Sayyidina Umar, nama dia Abdullah ibn Umar. Anak Sayyidina Umar ni, kata Imam Qurtubi, dia ada mengeluarkan satu hadis, dia ada meriwayatkan satu hadis. Kata Abdullah ibn Umar, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, itulah tempatmu sampai Allah Subhanahu wa taala nanti akan mengirimkan kamu ke sana pada hari kiamat. Ini kata Abdullah ibn Umar, ini berlaku khusus bagi orang-orang yang tidak mati syahid. Itulah tempatmu sampai Allah Subhanahu wa taala nanti akan mengirim kamu ke sana pada hari kiamat. Ini berlaku khusus bagi orang-orang yang tidak mati syahid, mati biasa, mati sakit, mati kemalangan kan. Maka disebutkan di dalam kitab Sahih Muslim sebuah riwayat daripada Sayyidina Masruq radhiyallahu an. Kata Masruq bahawa ia telah berkata, kami telah bertanya kepada Sayyidina Abdullah ibni Mas'ud radhiyallahu an tentang ayat Al-Quran di dalam surah Al-Imran pada ayat 169. Kata Masruq, kami bertanya kepada Abdullah ibn Mas'ud tentang ayat 169 di dalam surah Al-Imran. Apa ayat itu? Mafhum ayat itu? Mafhum ayat itu, janganlah kamu mengira bahawa orang-orang yang gugur, yang mati pada jalan Allah SWT itu mati. Allah kata, janganlah kamu mengira, jangan kamu menyangka lah, jangan kamu menyangka
bahawa orang-orang yang gugur syahid pada jalan Allah itu mati. Mereka tidak mati. Bahkan mereka itu hidup di sisi Tuhannya, di sisi Rabbnya dengan mendapat rezeki. Orang yang mati syahid ni. Syahid apa ni? Syahid yang betul lah. Syahid dalam jihad fi sabilillah. Itu syahid yang paling tinggi lah. Syahid di dalam ketika i'la kalimatillah. Terpaksa terlibat dalam satu peperangan. Tak ada apa-apa kepentingan lain melainkan i'la kalimatillah, iaitu untuk menegakkan kalimah Allah. Itu macam para sahabat lah. Kan? Macam para sahabat. Jadi para sahabat ni, Maulana Yusuf rahmatullah alaih dalam kitab Hayatul Sahabah, dia telah bawa keterangan sifat sahabat ni. Sifat sahabat ni macam mana sahabat lihat Nabi. Sahabat telah tukarkan keinginan mereka sama seperti keinginan Nabi. Sahabat tengok Nabi, sahabat dah tahu dah sebenarnya Nabi nak apa. Jadi sahabat telah tukarkan keinginan mereka ni. Kita ni tuan-tuan, kita ada macam-macam keinginan. Kita semua ni berbeza-beza keinginan kita ni. Tapi sahabat telah menukarkan keinginan mereka. Mereka telah jadikan keinginan Nabi itu keinginan mereka. Itu dia. Cara hidup Nabi itu, cara hidup mereka. Apa yang Nabi suka, mereka suka. Apa yang Nabi tak suka, yang dulunya mereka suka, mereka jadi tak suka. Jadi mereka tukar. Jadi sahabat dalam bab jihad, sahabat mengetahui keinginan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah satu insan, satu susuk tubuh yang Nabi tak suka perang. Tu kena faham, tu kena clear betul-betul. Kadang-kadang orang dia salah faham. Dia ingat jihad, dia kata Nabi ni suka apa? Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah satu orang yang Nabi tak suka perang. Nabi tak suka perang. Malah perang ni satu benda yang akhir dalam keputusan Nabi. Kalau Nabi boleh sabar, Nabi sabar. Kalau Nabi boleh nego, Nabi nego. Kalau Nabi boleh elak satu jalan supaya tak perang, Nabi akan elak jalan tu supaya tak perang. Itu Nabi sallallahu alaihi. Nabi tak suka perang. Antara dalil dalam Hayatul Sahabah, Nabi telah beritahu dengan Ali radhiyallahu anhu. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam mengutus Sayyidina Ali. Itu pasal kalau kita tengok sejarah sirah Nabawiyah, peperangan Badar tu sebenarnya bukan perang. Dia bukan nak perang pun. Bukan nak perang. Kalaulah Nabi nak perang, mestilah sahabat dah bersiap sedia untuk perang. Kan? Contoh kita nak pergi mengamuk lah. Kan? Kita nak pergi perang ni. Kita semua dah balik rumah, dah pergi ambil apa? Pedang lah. Ataupun kalau rumah kita ada submachine gun ke, M16 ke, kita semua dah pergi ambil kita punya senjata dah. Semua orang ada senjata. Tetapi para sahabat, ketika dalam peperangan Badar, majoriti para sahabat keluar dalam keadaan tak ada senjata. Tidak ada sahabat yang menaiki kenderaan melainkan satu orang yang sahabat, nama dia Miqdad. Dalam semua sahabat tu, 313 sahabat ni, yang naik kenderaan ni Miqdad aja. Dan majoriti sahabat ni tak bersedia untuk perang dengan keadaan mereka yang daif ni. Badan lemah, hidup susah, makan pun. Kan? Jadi tujuan Badar itu bukan untuk perang. Sebenarnya tujuan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni hanya untuk blok kafilah Abu Sufyan. Sebab apa Nabi nak blok kafilah Abu Sufyan? Sebab majoriti para sahabat, harta mereka telah dirampas. Ketika sahabat nak hijrah ke Madinah, sahabat lari malam. Ada yang lari waktu petang, ada lari malam, ada sembunyi-sembunyi keluar. Siapa yang keluar hijrah ni daripada Mekah, orang Mekah dapat tahu je.
Sebab pada waktu tu jiran pun tak boleh percaya. Jangan kata waktu tu, sekarang pun kita tak boleh percaya jiran. Jiran, kita duduk rumah, kadang-kadang jiran kita pun kita tak boleh, kita pun tak boleh percaya. Kan? Berapa banyak kes yang masuk rumah tu jiran. Kan? Jiran rumah. Jadi di zaman Nabi SAW, jiran pun mengkhianati. Dia jiran kata, ah, dia dah masuk Islam dah. Dia malam tadi dah cabut dah. Jadi siapa yang hijrah masuk Islam dan lari ini, maka pemerintah Mekah pada waktu itu dia beri arahan rampas harta benda mereka. Maksudnya dia orang masuk dalam rumah tu, dia pecahkan rumah tu, TV, sofa, peti ais, washing machine, DVD player. Contohlah kan, saya bagi contohlah. Ha. Dalam rumah tu ada macam-macam barang. TV 60 inci. Kan? Tahu dia macam cerita, dia macam cerita apa? Alibaba dengan 40 orang penyamun. Tahu, dia pergi rompak rumah orang tu. Semua dia ambil. Pelampung pun dia. Haji Sata tu dia ambil kayu meskal, laski dia ambil apa? Pelampung pun dia ambil. Rumah tu dia masuk, dia ransack rumah tu. Dia habis kosong rumah tu. Harta benda orang Islam dirampas. Sehingga ada satu orang sahabat ketika dia nak hijrah, saya lupa nama dia, dalam hayat tu sahabat. Ini satu orang yang ada harta. Tetapi sahabat ni dia ada satu kelebihan. Kelebihan dia satu orang pemanah yang terbaik. Maknanya kalau dia tarik panah tu, dia lepas, kau mati. Dia tak ada miss-nya. Dia punya panah tak apa. Dia tak, saya lupa nama sahabat tu. Nanti saya kena tengok. Ada satu sahabat ni, dia kalau tarik dia punya, kan, dia kalau tarik dia punya busur dia, matilah orang tu. Memang tak ada miss-nya. Ha. Jadi dia orang telah kejar dia bila dia masuk Islam, dia nak hijrah, dia orang kejar dia. Dia orang kejar dia, dan dia seorang penunggang kuda yang baik dan seorang pemanah. Maknanya dia punya kebagusan ya, dia boleh panah dengan tepat dalam keadaan kuda berlari. Ha, kalau kuda tu berlari, dia boleh bangun berdiri atas kuda tu, kalau dia panah tu memang kena. Jadi dia orang kejar dia. Bila dia orang kejar dia sampai satu tahap, dia dah kena corner. Jadi dia bagi tahu dengan orang Mekah ni, dia kata, jangan kejar aku. Kalau aku tarik panah ni, kau mesti habis ni. Dan dia orang pun tahu. Dia kata, macam ni lah, kita nego lah. Dia kata, tak perlu siapa-siapa pun mati di antara kita ni. Sebab kalau aku tarik, memang habis. Kalau habis panah aku ni, aku akan keluarkan pedang aku ni. Aku akan bunuh siapa yang aku dapat. Kemudian kalau kau bunuh aku, kalau kau dapat bunuh aku, bunuhlah. Dia kata. Tapi tak senang nak bunuh aku, kata dia. Jadi orang yang nak pergi dia pun, dia kata, berani-berani tak? Takut. Kadang-kadang orang jadi something ni pun bukannya berani. Kadang dia pun takut juga. Takut juga. Kan? Tak percaya, tanya UTK, unit tindakan khas yang serbu tembak, apa? Operasi tembak mati ni. Bila ada operasi, dia kata, ustaz, kadang-kadang bila ada operasi dada pun berdebar juga. Nak pergi operasi ni, unit tindakan khas ni, yang D9, D7, yang kalau dia keluar tembak matilah. Kalau dulu ni, saya tak tahulah, tuan-tuan mungkin ingat aku, oh, mungkin bayi-bayi saya, atas abang-abang ni, bayi atas pada saya. Kalau tuan-tuan ingat dulu, tahun-tahun 80-an, dada-dada akhbar kat Malaysia ni, bila kes operasi tembak mati je, mesti nama satu orang ni terpampang kat surat khabar. Bahadum Bahrum. DSP Bahadum Bahrum. Dia punya nama, dia last meninggal tu DSP. DSP Bahadun Bahrum. Bekas ketua polis Tampin dulu, yang menyiasat kes pembunuhan Datuk Taha oleh Mokhtar Hashim. Dia jadi ketua polis Tampin dulu.
Bahadun, DSP Bahadun Baharum ni, dia punya gelaran tu malaikat maut. Kalau dia keluar je operasi tu, black plastic bag hitam lah. Cukup takut orang dia. Penjenayah waktu 80-an dulu memang dahsyat Malaysia ni. Jadi Bahadun Baharun ni nama dia terserlah lepas daripada kampen pergi ke jenayah berat. Semua operasi yang Bahadun Baharun pergi ni, memang polis Bukit Aman kata memang matilah. Semua operasi dia pergi mati. Dan Bahadun Baharun ni dia ada dua pistol. Satu dekat sini ah. Satu dia simpan dekat kaki. Dia 24 jam dengan pistol. Dia pakai motor chopper dulu macam Virago lah. Kan? Dia penjenayah ni cukup takut dengan dia. Dan dia kalau turun, biasanya tim dia kalau turun tu memang berdarah lah, memang matilah. Tapi walaupun begitu kan, pasukan dia yang turun ni kata ustaz, tapi bila kami nak turun tu tetap rasa apa? Walaupun dia dah training tembak tepat, tembak itu, tembak dia dah training dah, dia dah walaupun pakai bulletproof dan sebagainya. Kan? Tapi tetap ada apa? Saya bagi contoh je lah Bahadun Baharum ni. Saya teringat nama dia tu. DSP Bahadun Baharum. Tapi sayanglah kan, jasa dia besar. Bila tanya dia DSP, berapa banyak dah? Dia kata tak kira lah. Saya dah tembak mati itu lebih daripada 100. Saya dah tembak mati itu lebih daripada 100. Tapi yang tragik tu, dia resign daripada polis. Dia resign. Dia berhenti daripada polis. Jadi bila orang tanya dia kan, pasal apa berhenti polis? Ada satu wartawan tanya dia. Wartawan tu pergi cari dia. Masa tu dia jadi, dia keluar daripada polis. Dia resign daripada polis. Bukan pencen tuan. Oi, jangan main-main. Kaki tangan kerajaan nak buat keputusan pencen ke nak berhenti ni, orang marah. Keluarga macam selalu, sabarlah. Ada lagi berapa tahun servis lagi. Tapi dia resign daripada polis. Bila dia resign, dia kerja dekat jadi security manager Mid Valley. Mid Valley tu dia jaga Mid Valley. Tapi ada satu kes rompakan besar-besaran di Mid Valley tu, and gang M16, ingat tak? M16 yang diorang tembak M16 kan, masa tu Bahadum dalam bangunan tu. Dia tak tahu Bahadum dalam tu. Jadi bila orang tanya dia kan, pasal apa dia berhenti polis ni, jadi Bahadun kata apa? Dia tak tahu berapa banyak dah tembak mati dah, lebih daripada 100 lah. Tapi dia kata ada dua perkara, ada dua benda ni kenapa dia buat keputusan berhenti. Dia kata ada satu operasi waktu tu, satu operasi nak tembak mati satu geng Cina di Bukit Bintang. Di Bukit Bintang dia dah study dah geng Cina ni, penjenayah Cina ni, semua Cina, lebih kurang dalam 5 orang. Dia dah study, risikkan dah, risik lah, risik, tengok risik, dah confirm dah ini orang ni. Tapi dia beritahu dia orang ni 5 orang. Dan 5-5 lelaki. Dan bilik dia dekat mana? Dekat Bukit Bintang tu, belakang tu ada satu KFC. Ada KFC dekat hotel tu. Ada satu hotel dekat Bukit Bintang. Jadi bila dia ambush bilik tu, pendek cerita, berlaku tembak, tembak-menembak. Live tembak tu. Jadi bila tembak-menembak, tembak dengan Bahadum Baharum, tim Bahadum Baharum, memang matilah Cina tu. Sebab dia train. Jadi bila tembak-menembak, tembak-menembak, mati 5-5 Cina tu.
Bahadum Bahrum kata apa? DSP Bahadum Bahrum kata, dah tembak-menembak, saya pun masuk. Masuk dalam bilik tu, dah tembak, dah mayat, dah bergelimpangan, dah berdarah-darah. Saya pun masuk. Dalam saya masuk tu, saya survei, pup! Saya terperanjat. Ada 6 orang. Tadi information kata, 5. Yang geng ni 5 orang. Tapi bila masuk ada 6. Polis ni bila dia nak buat operasi, dia mesti confirm betul-betul. Dia tak boleh main, sorry lah Datuk, sebenarnya tuan sebenarnya salah information. Tak boleh macam tu lah. Carilah polis, tanya polis lah. Dia polis tahu. Saya cerita ni, dia rekod ni. Polis pun tak. Jadi dia nak pastikan maklumat tu betul. Tiba-tiba dia tengok ada 6 mayat. Dan mayat yang ke-6 tu satu perempuan Cina. Terperanjat dia. Dan perempuan tu, dalam senarai tu perempuan tak ada. Jadi maknanya dah tertem. Sebab bila berlaku tembak-menembak tu, memang susahlah nak selamat. Sebab dia dah berada dalam kawasan tembak-menembak tu. Jadi Bahadum Bahrum kata apa? Allahyarham DSP Bahadum Bahrum kata, dia terperanjat. Macam mana perempuan ni boleh, dah mati, perempuan ni mati. Perempuan ni pun mati. Perempuan Cina, perempuan muda, anak perempuan muda Cina. Jadi dia pun tak tahu apa nak buat, dia duduk fikir adakah perempuan ni girlfriend daripada salah seorang dia orang ni ke? Macam mana perempuan ni boleh masuk? Bila dia masuk, kenapa tak nampak? Dalam benda tu jadi persoalan. Akhirnya dia kata, saya pun tak tahu apa nak buat, saya pun pergi kat ujung tingkap tu, mayat perempuan Cina tu depan saya. Ada satu bangku kursi kat tepi tingkap tu. Saya pun duduk. Saya keluarkan rokok saya. Dia kata. Saya fikir macam mana perempuan Cina ni boleh ada dalam bilik ni. Saya pun nak masuk rokok dekat mulut, saya pun. Masa saya tengah hisap rokok, tengah duduk fikir kat bangku tu, mata saya tengok perempuan, mayat perempuan Cina ni. Dia kata tiba-tiba saya nampak seolah-olah roh perempuan Cina ni bangun daripada badan dia, keluar daripada badan dia. Dia nampak satu seolah-olah macam roh. Dan roh perempuan Cina ni bangun, dan perempuan Cina tu jalan depan saya dan dia tengok saya. Kata DSP Bahadur. Kemudian dia pergi kat tepi tingkap tu, dia hilang. Dia terbang keluar kat tingkap tu, dia terperanjat Bahadur. Dia kata dia sempat tengok saya lah. Dia kata dia lalu tu, dia lalu dia tengok saya. Sempat toleh. Pada waktu tu, hati saya kata DSP Bahadur. Saya tak tahu dia kata. Saya balik malam tu. Seolah-olah dia nak beritahu kat saya, sudah-sudahlah bunuh orang. Cukup lah. Sebab dia tanya DSP berapa? Dia kata lebih daripada 100. Tembak mati ni. Dia kata dia cukup-cukup lah. Dia kata. Dan kemudian dia kata perkara yang kedua, bila ada kematian dalam ahli keluarga saya, saya sudah tidak ada perasaan. Tahu? Sepupu, sepapat, mak sedara, bapak sedara, anak buah, adik, abang, kakak, mak saya, bapak saya. Meninggal ahli keluarga saya, saya dah tak ada apa? Saya sedih tu tak ada, tak ada sedih. Sebab dah biasa tengok orang mah mati. Jadi akhirnya saya buat keputusan untuk berhenti daripada. Tapi itu keputusan dia tu ketika sampai dah tahap macam tu lah kan. Tapi semoga Allah merahmati beliau lah kan. Tak ada Bahadun habis itu. Itu jasa dia. Jasa dia nak menjaga keamanan apa. Kalau tak ada Bahadun, habislah kita. Kan, takkan Imam Majid Rahang nak pergi tembak orang. Kan, kita pun tak ada keberanian tu. Itu jasa dia menjaga keselamatan dalam negara tu. Semoga Allah merahmati dia, mengampunkan dosa-dosa dia. Dia berjuang tu. Tapi yang sedih tu, meninggal dia sampai DSP je. Patut kurang-kurang mau bagi dia rank. Kan? DSP ni tuan-tuan, dia kira, dalam pangkat dia kira rendah.
DSP. Dia punya jasa tu besar. Jadi nak bagi tahu tu, saya kait je lah kisah Bahadun Bahrum ni. Tuan-tuan Google lah, cari sendiri kot. Bahadun Bahrum. Jadi orang yang pergi operasi dengan Bahadun Bahrum ni berkata, walaupun dia training, pergi pun masih takut. Jadi begitu kat orang Mekah ni, ketika dia kata dengan sahabat ni, dia kata, sahabat kata, kalau aku tarik aku punya busur ni, kau mesti mati ni. Supaya tak ada orang yang mati. Jadi sahabat, ya, kaum musyriki Mekah dalam nak lawan sahabat ni pun dalam berani-berani tak? Takut juga. Dia pun fikir, kalau dia ni tarik busur ni, memang tak balik rumah lah aku. Akhirnya dia kata macam ni lah, kita nego lah. Kita nego. Kau lepaskan aku, jangan ganggu aku, aku nak hijrah ke Madinah. Nun, tu. Kat rumah aku tu. Rumah aku 2 tingkat tu. Nilai harga sekarang di pasaran lebih kurang 500,000. Geran ada dekat belakang almari, dalam almari belakang rumah bilik berlambu 3 tu, geran ada dekat situ. Kau ambil lah. Aku ada cash 200,000 dalam peti duit. Barang kemas aku simpan dekat tong beras dapur. Sekian-sekian harta dalam rumah tu kau ambil lah. Lepaskan aku, jangan ganggu aku, aku nak hijrah. Jadi dia hijrah sebatang kah? Sehelai seminggang. Majoriti para sahabat, harta mereka telah dirampas. Jadi Nabi SAW pada ketika itu, Nabi buat keputusan, bila Nabi dapat khabar, kafilah Abu Sufyan bawa barang dagangan bernilai ratus ribu. Dekat 1 juta punya apa? Nilai dia lebih kurang 1 juta punya barang. Abu Sufyan bawa, dia punya unta-unta dengan barang dagangan. Jadi tujuan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni untuk blok Abu Sufyan ni. Blok aja. Sebab orang Mekah rampas harta orang Islam. Orang Islam nak blok, ambil balik. Compensate kan? Compensation kan? Pampasan. Bukan Nabi nak bunuh. Nabi tak ada memiliki keinginan untuk bunuh siapa-siapa. Dan Nabi tidak mau perang adalah pilihan yang terakhir. Tetapi akhirnya dia bertukar daripada blok, akhirnya tercetus peperangan Badar yang Nabi tak rancang, nak sahabat tak rancang untuk perang. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam satu orang yang Nabi tak suka perang. Tetapi kalau kita tengok banyak perkara-perkara yang terjadi, selalunya akhirnya dah tak ada pilihan. Nabi nego, Nabi tak nak perang. Dan dalam hayatul sahabat, bila Nabi utus satu jemaah dakwah yang Nabi utus di satu wilayah, Nabi akan lantik satu orang amir, satu ketua. Kalau Nabi tak pergi, Nabi lantik satu orang amir. Dalam hayatul sahabat diterangkan Nabi telah lantik Ali bin Abi Talib. Nabi pernah satu ketika Nabi lantik Sayyidina Ali jadi amir, jadi ketua, jadi komandan. Bawa satu jemaah sahabat. Tetapi bila jemaah Ali telah bergerak, maka Nabi telah utus satu orang laki-laki ni. Nabi kata dengan dia, ambil kuda, kejar Ali. Nabi nak sampaikan satu wasiat yang Nabi tak sempat sampai kat dia. Nabi kata, ambil kuda ni, kejar Ali. Tapi jangan overtake dia. Nabi kata jangan apa? Kejar dia, tapi jangan kau overtake dia, jangan kau berhentikan dia. Melainkan engkau susuli dia, kata Nabi. Maknanya kau kejar dia, tapi bila sampai ke tepi tu, kau impit tepi. Impit tepilah, jangan block dia, jangan stopkan dia. Tapi impit tepi. Dalam impit tepi tu kau cakap dengan dia, kata Nabi. Sambil dia bergerak tu kau pesan dekat dia. Nabi kata, katakan pada Ali radhiyallahu anhu, beritahu dengan Ali. Katakan pada Ali yang aku menasihati Ali. Nabi kata, katakan pada dia, wahai Ali, ya Abul Hasan, wahai bapa kepada Hasan. Kalaulah dengan kebijaksanaanmu, dengan kepandaian kamu wahai Ali,
kalaulah engkau boleh menyampaikan agama ini dengan bil hikmah, dengan hikmah, dengan lemah lembut, dengan baik kepada penduduk satu tempat itu, tempat yang kau diutus kepadanya. Kalau engkau boleh sampaikan agama ini dengan nasihat bil hikmah, dengan baik, dan agama ini boleh disampaikan kepada mereka tanpa peperangan. Tanpa apa? Tanpa peperangan, tanpa darah mereka ditumpahkan, tanpa harta benda mereka dirampas, tanpa wanita mereka kau jadikan janda, tanpa anak-anak mereka kau jadikan mereka yatim. Wallahi Ali, itu lebih aku cintai. Nabi kata itu lebih aku cintai daripada engkau sampaikan dakwah kepada mereka lepas tu kau perang mereka. Kau strip power sampai terus apa? Tunggu perang. Kau tak bagi time untuk dia, kau tak bagi dia masa, kau tak usaha, kau tak hikmah dia, kau tak pujuk dia, kau tak buat sesuatu, kau tak usaha pun, kau sampai-sampai terus apa? Kau terus tarik kau punya Zulfakar. Terus pergi kat leher, Islam ke tak Islam? Nabi kata, wahai Ali, kalau kau boleh menggunakan hikmah kebijaksanaan kau, kau dakwah mereka dengan kebijaksanaan kau, mereka itu mereka beriman dengan kepada Allah dan Rasulnya, dalam keadaan kau tak tumpahkan darah dia, tak ada satu orang pun darah dia mengalir, harta mereka tidak engkau rampas, harta tu dia punya, biar dia punya, kata Nabi. Jangan dalam hati orang Islam ada keinginan untuk ambil harta orang. Kita lain. Kita lain. Kita fikir macam mana orang tu punya tanah kita ambil. Tanpa keinginan hati ni untuk memiliki harta orang tu, tanpa harta mereka itu kau rampas, kata ni. Hak rampas pun dia jadi harta rampasan. Tanpa isteri mereka jadi janda, maknanya kau bunuh suami dia. Tanpa anak-anak dia jadi yatim, kau bunuh bapa dia. Kalau kau boleh selamatkan diri kau daripada perkara itu, wahai Ali, wallahi itu lebih aku cintai, kata Nabi. Maknanya kalau kau boleh pujuk orang kampung tu, kan, kau cakap baik-baik, kau sembelihkan 20 ekor kambing, kau masak biryani gam, hari-hari kau bagi dia makan. Tu, hari-hari kau bagi dia, hari-hari kau bagi dia makan. Lepas 3 hari dia masuk Islam. Dia serah diri masuk itu lebih aku cintai lah. Masuk Islam tanpa mengalir darah. Jadi sahabat telah tukarkan keinginan mereka kepada keinginan Nabi. Tetapi bila terpaksa berhadapan dengan perang, akhirnya Nabi pun terpaksa berperang. Dan Maulana Yusuf rahmatullah alaih, ketika memberi keterangan tentang peperangan Badar, peperangan Uhud, Nabi telah mesyuarat ketika Uhud, nak perang Uhud ni, Nabi telah mesyuarat. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, Maulana Yusuf rahmatullah alaih, Nabi sebenarnya mesyuarat pada waktu tu, Nabi punya keinginan tak mau perang. Nabi tak mau apa? Nabi tak mau perang. Tetapi ketika mesyuarat, Nabi tanya syur para sahabat, macam mana ni? Maulana Yusuf rahmatullah alaih beritahu, ketika mesyuarat tu macam mana ni? Apa yang berlaku adalah ketika peperangan Badar, ada ramai juga para sahabat yang terlepas, tak dapat ikut perang Badar. Ada sahabat yang tak dapat ikut. Jadi bila tak dapat ikut tu, dia rasa apa? Dia rasa miss. Jadi ketika peperangan, nak berlaku peperangan Uhud, Nabi mesyuarat. Nabi kata, macam mana ni, apa kita nak buat ni? Jadi ada para sahabat pada waktu, ketika mesyuarat dimesyuarakan, para sahabat yang tidak ikut perang, dia kata, ya Rasulullah,
kita pegang. Kita apa? Kita pegang. Nabi tanya lagi mesyuarat lain, yang lain. Ada sahabat kata, ya Rasulullah, kita tak payah perang. Kita duduk dekat Madinah ni, kita bertahan. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Maulana Yusuf, Nabi paling suka duduk di Madinah dan stay daripada keluar daripada Madinah. Sebab kata Maulana Yusuf, bila keluar dia nampak macam kita nak menyerang. Tapi kalau kita stay, kita nampak macam kita nak bertahan. Ha, Maulana Yusuf ketika tafsir perang Badar. Tapi hikmah daripada perang Badar ni banyak benda kita belajar. Dan Maulana Yusuf ketika bagi tahu tentang ni, menangis Maulana Yusuf ketika bagi tahu tentang kisah Badar. Kisah Uhud, bukan Badar, kisah Uhud. Jadi mesyuarat berkali-kali. Nak putus ni sama ada nak stay atau nak keluar. Jadi mesyuarat jadi tegang. Akhirnya Nabi mengharapkan majoriti para sahabat pada waktu itu untuk beri syur, ya Rasulullah, kita tak payah keluar. Nabi punya keinginan, kata Maulana Yusuf, Nabi nak, sebab apa? Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila Nabi nak putus satu benda dalam mesyuarat, Nabi sebenarnya nak kesepakatan para sahabat. Macam kita jadi pengerusi lah kan. Kadang-kadang kita ada berbagai pandangan, tapi pengerusi bila dia nak putus, dia suka tengok majoriti jemaah dia satu satu hati, satu keputusan. Jadi pengerusi nak putus pun dia panggil apa? Dia panggil, kalau dalam mesyuarat ni, dia panggil keputusan bersama. Sebulat suara. Ah, tu dia. Sebulat suara ni dia cemen senang sikit. Tapi kalau berdentang, 10 12 ahli lembaga, 6 lawan 5. Last sekali jadi apa? Kena undi. Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu itu kadang jadi menyentuh, kata Maulana Yusuf rahmatullah alaihi, sebahagian keinginan Nabi, kata Maulana Yusuf, Nabi sallallahu alaihi wasallam punya keinginan adalah untuk stay di Madinah. Tidak keluar. Dan Nabi dan Abu Bakar radhiyallahu an, Sayyidina Abu Bakar tahu keinginan Nabi. Sayyidina Abu Bakar kata, kita stay, ya Rasul. Kita apa? Kita stay, kita bertahan. Tetapi sahabat-sahabat yang miss dalam peperangan Badar, dia kata, dan orang yang baru masuk Islam pada waktu itu, dia kata, ya Rasulullah, kita apa? Lawan, tetaplah lawan. Kita lawan, ya Rasulullah. Kita tak boleh punya. Dia sebab dia Maulana Yusuf rahmatullah beritahu. Nabi mengambil lama keputusan untuk buat tu. Akhirnya Nabi terpaksa ambil undian tu. Nak tengok. Nabi tengok bilangan yang nak keluar tu kan. Ramai. Akhirnya kata Maulana Yusuf rahmatullah alaih, Nabi buat keputusan keluar. Sebab nak meraihkan keputusan yang ramai ni. Tengok ramai ni. Nak mengelakkan firak, takut perpecahan di kalangan para sahabat. Akhirnya Nabi ambil keputusan. Nabi ambil keberkatan mesyuarat. Tetapi keputusan Nabi pada itu, baiklah keluar. Tapi kata Maulana Yusuf rahmatullah, deep inside Nabi ni, Nabi tak suka ke keluar. Dan Maulana Yusuf rahmatullah alaih kata, Nabi bangun. Ini bab dia. Ini part yang paling Maulana Yusuf menangis masa ni. Nabi bangun. Ketika Nabi bangun, Nabi masuk dalam rumah. Nabi ambil baju besi. Nabi ada baju, Nabi ambil baju besi. Ketika Nabi nak masuk dalam rumah, ketika Nabi nak sarung baju besi itu, berlaku perbalahan di kalangan sahabat. Sahabat yang pro Nabi, yang kata apa? Berlaku macam kita lah, cermin dah keluar bilik lah.
kita dengan kita, engkau ni la ilaha illallah. Ha. Betul tak tuan? Berlaku tak dalam hidup kita ni? Ha. Berlaku, kata Maulana Yusuf, berlaku argument. Jadi sahabat lama ni, sahabat sabiqu minal awal, sahabat yang ketika dengan Badar, mereka kata, kau tak faham ke Nabi ni? Kau tak tahu, kau tak tengok ke rupa Nabi ni? Kau tak tahu ke apa yang Nabi nak? Ha, berlaku benda tu. Akhirnya sahabat yang menekan dalam mesyuarat, yang kata kita apa? Kita perang. Itu sebab dalam mesyuarat tuan-tuan, ulama dalam adab mesyuarat, tak boleh tekan syur. Mesyuarat orang beriman ni, orang mukmin, kita bila mesyuarat, kita bagi apa? Kita bagi syur. Kita tak boleh tekan kita punya syur. Bahaya. Sebab apa? Takut syur kita tu salah. Kita bagi syur je. Jadi pada waktu itu para sahabat berlaku perbalah argument. Dan sahabat yang berkeinginan untuk tak keluar tu argue dengan sahabat yang syur apa? Kau tak faham ke? Kau tak tengok ke keadaan raut wajah Nabi ini? Kau tahu tak sebenarnya Nabi nak apa? Hati Nabi itu nak apa? Nabi nak bertahan. Kita satu keputusan lah. Jadi dalam akhirnya sahabat yang tadi yang menekan dalam mesyuarat pada waktu tu, dia rasa apa? Dia rasa Allah. Ya, kita kan jadi macam, yo tak iyo lah. Allah, saya lupa lah. Saya sebenarnya bukan apa. Saya nak beritahu, tapi saya tak terfikir lah macam abang fikir tu. Ha, nampak? Berlaku tak macam tu dalam hidup kita? Yolah bang, saya tak terfikir lah. Saya sebenarnya bang, saya cakap je, saya tak ada apa-apa bang. Saya lelai tak lah. Tak. Tapi saya tak terfikir lah cara abang bi. Yolah bang, ada logik juga abang cakap ni. Akhirnya sahabat ni, mereka telah datang kepada kesepakatan untuk tidak apa? Tidak keluar. Kata Maulana Yusuf rahmatullah alaih. Sahabat bangun. Sahabat pergi depan pintu rumah Nabi. Nabi dah pakai apa? Nabi dah ambil baju besi. Nabi dah pakai. Ketika Nabi keluar, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, Sa'ad ibn Ubadah, blok Nabi. Nabi keluar, Abu Bakar depan, Talha ibn Zubair, Zubair bin Awam, dan beberapa orang, Sa'ad ibn Ubadah, majoriti para sahabat ni. Mereka kata, ya Rasulullah. Maulana Yusuf ketika bawa riwayat, dia kata, ya Rasulullah, ada sedikit, kita mesyuarat balik. Kita kan selalu macam tu. Macam dalam politik kan. Sebelum mesyuarat, ada mesyuarat. Lepas mesyuarat pun ada mesyuarat. Betul tak tuan-tuan? Dia panggil pre-council. Nak mesyuarat kek pejabat. Geng dia tu jumpa KOT Muhammad. Ahli lembaga kan 6, 7, 12 orang. Kan? Board director dia 12 orang. Yang geng tu 5 orang. Mana bang? WhatsApp lu. Jumpa kek restoran negeri lu. Mesyuarat pukul 10. Kita pukul 9 jumpa. Kita bincang dulu. Kau bagi show, then hentam pengerusi. Saya memang goram dengan itu. Kita, kita mesyuarat sebelum syarat. Ataupun kita mesyuarat selepas syarat. Jadi sahabat kata, ya Rasulullah, kita apa? Kita rediscuss back. Ya Rasulullah, kita setujulah dengan Tuhan. Kita setuju dengan para sahabat yang mengatakan tak payah apa? Tak payah keluar. Kita stay dekat Madinah ni. Kita bertahan. Apa jawapan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maulana Yusuf rahmatullah beritahu, yang ni penting.
Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu dengan para sahabat, apabila keputusan satu orang nabi, apabila seorang nabi telah pakai baju besi, dia tak boleh buka. Faham? Maksudnya apa? Pegang. Oh, saya cakap ni naik ulu tangan ni. Maulana Yusuf ketika beritahu kisah ni, Maulana Yusuf nangis. Satu orang nabi, maknanya nabi, nabi kata aku dah panggil korang, aku dah mesyuarat, aku kata keluarkan syur. Akhirnya bila aku dah buat keputusan, tak boleh ri, tak boleh reverse, tak boleh reverse. Aku satu orang nabi, aku bukan seperti kalian. Aku ni bukan imam masjid Rahang. Aku bukan jawatan kuasa masjid, aku bukan pengerusi masjid. Aku satu orang sayyidul mursalin, aku satu orang nabi. Apabila satu orang nabi ni dia dah pakai baju, dia dah putus dalam mesyuarat, dia dah pakai baju besi, dia tak boleh apa? Dia tak boleh buka. Maksudnya dia mesti menuju kepada perang. Dan Maulana Yusuf rahmatullah alaih kata, ketika maka nabi kata, "Ayuh, keluar." Dah putus dalam mesyuarat. Maknanya tidak ada mesyuarat selepas mesyuarat dah putus lah. Itu pasal kalau kita mesyuarat ni tuan-tuan, kita pastikan tidak ada mesyuarat sebelum mesyuarat. Tidak ada mesyuarat selepas mesyuarat. Itu tertib Khawarij yang bunuh Sayyidina Ali. Khawarij dia mesyuarat sebelum mesyuarat. Kemudian bila Sayyidina Ali dah putus dalam mesyuarat, dia mesyuarat kelompok dia selepas mesyuarat. Maka di situ tidak ada kesatuan. Kan? Jadi Nabi kata tak boleh jalan. Maka sahabat telah keluar dalam peperangan. Apa yang berlaku di Uhud? Sebenarnya bukan cerita sahabat turun daripada bukit tu, kata Maulana Yusuf. Itu di akhir. Dia ada rentetan kisah daripada mesyuarat ketika nak keluar tu. Jadi ketika keluar dia bukan kisah sahabat turun daripada bukit tu. Ya, sahabat Nabi kata apa? Nabi beritahu dengan tukang panah ni supaya tidak turun. Ya, betul. Tapi sebenarnya dia ada kisah awal. Jadi ada sahabat yang telah pergi tu dalam keadaan hati dah. Wan Yusuf rahmatullah kata apa? Memang pergi, tapi dah awal mesyuarat tu dah pergi depan pintu rumah Nabi untuk blok. Tapi Nabi kata apa? Dah pakai baju besi, tak boleh bu. Bukan, maknanya sahabat pada ketika itu nak reverse balik dia punya syur, sahabat yang kata keluar ni. Tapi Nabi kata lah, "Calo, jaldi karo, jalan." Ketika terlibat dalam peperangan Uhud, akhirnya kisah tu panjang. Sahabat turun daripada bukit, penjaga bukit, pemanah di atas bukit, bila tengok harta rampasan orang dah lari, turun daripada bukit, datang satu orang laki-laki daripada belakang bukit yang dikenali sebagai Khalid ibn Walid. Khalid buat U-turn. Akhirnya hampir 70 sahabat syahid, termasuk Hamzah. Kan? Hamzah bila dibaling tombak tu, tembus belakang dia. Jadi 70 sahabat syahid. Gigi Nabi sallallahu alaihi wasallam patah. Nabi jatuh dalam lubang. Tertusuk besi. Topi besi tertusuk. Dalam. Tak boleh tarik. Talha ibni Ubaidillah yang diputus untuk jaga Nabi. Orang ingat Nabi dah wafat, Nabi dah dibunuh. Tapi Talha keluarkan Nabi daripada lubang. Nabi jatuh dalam lubang. Talha telah angkat Nabi, sedangkan tangan Talha telah putus. Talha ni dalam riwayat tangan dia dah putus, tapi masih tergantung, tinggal kulit aja. Dia tak putus habis. Sebab apa? Dia dah putus. Dalam hayatul sabar dia dah putus, tapi dia tergantung sebab ada kulit. Jadi Talha
telah angkat Nabi. Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu itu Nabi pakai dua baju besi. Ha, bukan satu kata Maulana Yusuf. Nabi pakai dua baju besi. Tuan-tuan, satu baju besi je tuan-tuan tahu berapa berat? Nabi pakai dua baju besi. Nak bawa Nabi tu susah, sedang tangan sebelah dah. Kata Talha ibn Ubaidillah, dia letak, aku terpaksa letakkan tangan aku kat bawah ni, aku pijak dia dan aku putuskan dia. Sebab dia gang, dia apa? Dia ganggu. Maka aku telah pikul Nabi. Aku suruh Nabi pegang di belakang aku ni. Dan aku bawa Nabi dengan kederat aku ni untuk naik di atas bukit Uhud ni, naik atas sikit supaya nak tunjuk kepada para sahabat Nabi masih hidup. Jadi sahabat bila tengok Ali radhiyallahu anhu, Ali kata bila kami lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kami jadi apa? Semangat balik. Ali radhiyallahu anhu beritahu dengan sahabat, dia kata, wahai sahabat, kalau Nabi telah wafat, apa guna lagi kita hidup? Sahabat kata, berita telah sampai, Nabi telah wafat, Nabi telah dibunuh. Ali radhiyallahu anhu kata, kalau Nabi telah dibunuh, kita tak perlu hidup lagi. Mana jangan lari daripada perang, masuk medan perang dan mati. Jangan balik. Tapi Talha telah bawa Nabi di atas satu tempat yang tinggi. Talha telah bawa Nabi. Sedangkan besi telah masuk dalam, topi besi itu telah masuk dalam ni. Dan Nabi sallallahu pada waktu itu Nabi berkata, Nabi kata wajabat Talha. Nabi tengok Talha, Nabi kata wajabat Talha. Nabi kata wajib atas Talha ni. Jadi para ulama mengatakan wajabat Talha ni maksudnya apa? Nabi nak beritahu wajib syurga buat Talha. Ataupun wajib syafaat aku buat Talha. Dan Ali radhiyallahu bila ditanya, Ali kata apabila kami membicarakan tentang Uhud, Uhud itu adalah hari Talha. Bila kita cerita sahabat cerita pasal Uhud, tak ada satu sahabat pun akan cakap apa melainkan hari Uhud adalah hari Talha. Ha. Hebat Talha. Kan. Sehingga besi yang masuk dalam mulut, terpacak dalam gigi Nabi, geraham Nabi ni, nak tarik keluar tak boleh keluar. Dalam hayatu sahabat, datang satu orang telah tarik, kan, satu sahabat telah gigit besi ni untuk tarik besi ni yang masuk dalam geraham Nabi ni. Ketika dia tarik terkeluar tu, patah gigi dia. Sahabat yang tarik ni patah gigi dia nak tarik keluar besi tu. Darah telah mengalir. Dan sahabat ni tua, dia satu orang tua. Maka dia telah jilat darah Nabi ni. Dia jilat darah Nabi nak bersihkan tu. Dah tak ada, tengah kemucak perang, dah tak ada masa nak pergi cek mana tuala good morning pun tak ada dah. Dah tak ada masa dah. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata ketika dia jilat darah Nabi ni, Nabi kata haram Allah, Allah mengharamkan jasad kau daripada neraka. Allah haramkan sesiapa yang darah aku ini masuk dalam tubuh dia, bercampur dengan darah dia. Haramallahu ala nar. Allah haramkan tubuh dia daripada disentuh api neraka. Ha. Jadi, kita nak cerita tadi tentang keinginan sahabat. Sahabat telah tukarkan keinginan dia seperti mana keinginan Nabi SAW. Jadi, sahabat berkeinginan seperti mana keinginan Nabi? Supaya manusia ini dapat terima Islam tanpa diri dia dibunuh, tanpa darah dia dialirkan, tanpa harta benda dia dirampas, tanpa isteri dia kau jandakan, tanpa anak-anak dia kau yatimkan. Kata Ali, Nabi kepada Ali, wahai Ali, itu lebih aku cintai. Gunalah hikmah kewijaksanaan kau untuk sampaikan agama ini kepada manusia. Jadi, kita berhenti dekat bab yang 63 ni, iaitu bab berkenaan dengan roh para syuhadaan. Jadi insyaAllah kita sambung
pada minggu yang akan datang insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallima taslima. Rabbana ghafir lana wa liwalidayna wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbirhamhuma kama rabbayana saghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.